Ilan? Kuwatro na? Saya dengarkan tadi, kita tengok juga bagaimana ya, terpaksa boleh menguatkan iman. Tuan-tuan, orang bagi kerjaan dan orang bagi beriman yang berkuasa dan rakyat berkuasa pada ya, sunat, kuasa sunat sebagainya dia boleh menguatkan iman. Bagaimana cara itu? Bila kita berkuasa tuan-tuan, ya, bahagian ini yang dibangun hipokampus ya, dia akan menghasilkan